Hei, sedap ke kaki awak tu? Sedap ke kaki tu? Daddy balik work. Yang ni okey lagi. Yang ni dah gone. Dua-dua baby daddy ni. Ha. Thank you sayang. Jadi anak yang baik. Khalida sangat faham. Khalida tak merengik sangat. Dia sangat faham. Kalau Umi tengah work, Umi tengah kelas, dia tak kacau Umi pun. Sometimes je lah dia merengik, dia cry sikit-sikit. Sebab apa? Sebab dia lapar, dia nak sleep. Lepas tu dia nak attention. Betul tak? Lepas tu Umi Umi layan-layan dia sikit-sikit, dia dah gelak-gelak. Dia dah tak nangis dah. Macam ni lah anak Umi. Malam pun Dia sleep awal. Dia tak sleep lewat. Kan? Jangan lagak ke Umi.